berjaya untuk menghalang larian yang dilakukan oleh Bataya. Peluang sekali lagi. Kali ini, kad merah. Kad merah untuk Eric Goulon kerana itu adalah kekasaran. Dia merupakan orang yang terakhir yang berada di situ. Peluang untuk dia telah menafikan peluang untuk jaringan gol. Kedudukan yang betul-betul berada dalam kawasan penalti. Kedudukan yang terpaksa dilakukan sesuatu untuk menghalang, namun tindakan itu sebenarnya, tindakan yang dilakukan oleh Goulon adalah tindakan yang telah mengundang padah. Menyebabkan beliau dilayangkan kad merah. Kita perhatikan bagaimana tangannya dalam cuba menghalang larian Tipri. Namun kedudukan itu saya percaya berlaku di luar kawasan penalti.